Auzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ard wa la fis sama' wa huwas samiul alim. Tawakkaltu 'ala Allah wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Inna hadza la rizquna ma lahu min nafad. Allahumma a'inna ala rizqika wa syukrika wa hasibadatik. Assalamualaikum warahmatullahi semua. Salam sejahtera. Apa khabar? Selamat pagi. Ya, tuan-tuan dan puan sekalian, bersama-sama saya sekali lagi Papa Berry dalam rancangan 2 minggu sekali interview bersama dengan leader-leader hebat di Forever dalam dan luar negara. Kalau minggu lepas kita telah bersama-sama dengan GLT terpantas di Asia Barat iaitu GLT Najwa dan juga suami beliau iaitu Qasam. Dan malam ini kita kembali ke tanah air kita sendiri iaitu Malaysia. Kerana di Malaysia sebenarnya begitu ramai sekali leader-leader hebat di Forever Living Malaysia ini yang tengah menunggu masa je untuk terbang menuju ke arah pentas dunia. Macam kita punya tetamu pada malam ini iaitu CBM McDona Matthews. Apa khabar Mac? Oh, khabar baik, Papa Berry. How are you? Okey, alhamdulillah sangat luar biasa, sangat hebat. Bersemangat tau. Saya malam ini nak interview Mac sebenarnya. Sebab malam ini buat julung-julung kalinya Barry Brown akan interview McDonald. Itulah dia. Barry Brown interview. Okey, itu dah tepi. Alright Mac. So, macam mana Mac? Apa perasaan Mac bila tahu Mac akhirnya akan diinterview pada malam ni? Wah, saya pertama kali dengar berita ini daripada AM Zuraida, ya. And tengah malam dia bagi tahu tu, about 11 AM bagi tahu, Mac, you kena interview BOI. Wah, I was like, wah, terkejut lah, kan. Jadi rasa sangat bersyukur berada di BOI International dan terima kasih kerana peluang ini. Untuk bersama-sama saya buat sedikit sharing, walaupun tidak berapa hebat lah pencapaian saya, kan? Hebatlah ya. Tu, dah CBM dah. Luar biasa. Dari malam ini, insyaAllah tuan-tuan puan-puan sekalian, malam ini kita nak korek tentang kehebatan CBM McDona kita, kan? From nowhere, tiba-tiba muncul dalam carta Top 20 Malaysia, meletus sebagai CBM. Sangat-sangat luar biasa. Memang orang kata apa, geng-geng Sabah, geng Sarawak, geng Borneo ni kalau meletup sungguh, kan? So malam ni kita nak tahu macam mana, apa rahsia dia orang pada malam ini, bagaimana mereka boleh berjaya gila-gila dekat Forever Living, insyaAllah. So Mac, are you ready Mac? Yes, I'm ready. Okay, so insyaAllah saya akan sharekan screen. Untuk banding screen ini insyaAllah akan membantu Mac lah untuk orang kata interview kita pada malam ini. So Mac, first and foremost, obviously lah kan, sebab ramai yang mungkin kurang mengenali Mac ataupun ramai yang dengar nama McDona Matthews tapi tak kenal siapa orangnya, kan. So boleh tak Mac perkenalkan diri Mac, dan kalau Mac boleh ceritakanlah sedikit latar belakang Mac, macam mana Mac boleh terjebak dekat Forever, macam mana Mac boleh terlibat dekat Forever Living ni. So Mac, the stage is yours, silakan. Okay, terima kasih Papa Berry. Selamat petang, selamat pagi semua. Hai, pagi. Saya McDona Matthews. Ya, McDona Matthews. Saya berasal daripada Sabah, tetap di Sandakan Salah. Okay. Saya berumur 40 tahun. Oh, 40. Okay, kenapa 40 Mac? Saya nampak mempunyai 2 orang anak lah. 40 tahun. Sekolah menengah. Oh, terima kasih. Okay, Mac, Papa Berry pun apa kurangnya, kan? Balas siring. Okay, kita pergi kepada slide saya. Okay, so dalam slide ini saya bagi tunjuklah sedikit pengenalan mengenai diri saya. Gambar sebelah kiri ialah keluarga saya. Ibu dan bapa saya berada di tengah-tengah itulah. Saya ada 5 orang adik-beradik dan saya merupakan anak yang paling sulung lah. Okay. And then orang perempuan
yang lain tu 3 orang adalah lelaki lah. Okay. Dan bapa saya bekerja sebagai pesara lah. Beliau adalah pesara polis. Okay, ibu hanya bekerja sebagai suri rumah lah. Okay, and then the next gambar tu ialah gambar saya dan suami serta 2 orang anak saya. Okay, baru berusia 7 tahun dan 6 tahun lah. Okay, Kevin and Hanson. Okay, sedikit pasal latar belakang pendidikan. Saya menerima pendidikan awal lah daripada Convent St. Mary Sandakan. Kemudian saya melanjutkan pelajaran ke matrikulasi. Okay, sebelum itu berada di St. Cecilia Sandakan. And then go to Lahadatul, matrikulasi sains dan UPM Serdang lah. Okay, so ada logo di sana kan. Jadi saya adalah graduan 2003, Bachelor Sains Pemakanan dan Kesihatan Community. Oh, okay. Mac, sebelum tu Mac, nak beritahu, wife saya iaitu CBM Baiti, dia juga alumni UPM tau. Oh, ya. Dia alumni UPM juga tau. Tahun Dia ambil berapa, Papa chemical Beri? engineer. Oh, chemical engineer. College Kita ke-11. bersebelahan. Bersebelahan lah. You college ke berapa? Saya college 6. College 6. Baiti dia college ke-11. College 11 sangat jauh lah, Papa Beri. Dekat jauh, mines, the mines. Betul lah tu. Okay. Kan? Okay, so selepas saya graduate daripada UPM tu, saya ada kerja sekejap lah bersama dengan saudara saya, okay, di Spanish restaurant, satu restoran yang high-end jugalah, yang berada di KK sana. Kemudian saya join Guardian, okay, sebagai retail executive selama 5 tahun dan pernah manage outlet 5 buah outlet di pantai timur Sabah sebelum saya diterima masuk bekerja dengan kerajaan, okay, sebagai nutritionist. Yeah. So itulah saya. Sehingga kini saya masih bekerja sebagai nutritionist dan hanya menjalankan Forever ini sebagai part time lah. Yeah. Okay, so macam mana terjebak? Okay, maybe the next slide. Okay, so macam mana saya mengenali Forever ini? Okay, pertamanya saya ni bukanlah kaki Facebook, tapi ada kalanya saya pun terindu kawan-kawan ini, just browse through kan. Lepas tu tiba-tiba ternampaklah post daripada CBM Mary, okay. So bila dia post tu, saya actually Okay, sekejap. CBM Mac kita macam rasa ganjil setiap hari. Ya, okay, dia post and then saya tengoklah. Okay, belum ada minat macam tu. Tapi sampai satu hari, dia post pasal Sonia Skincare. Wah, saya sangat tertarik, Papa Beri. Because you know why? Saya ni menggunakan aloe vera, okay, sejak 2005. Okay, sejak 2005 saya menggunakan aloe vera dan untuk moisturizer lah. Okay, but different brand. So bila saya ternampak Sonia, wow. I said, kenapa saya tidak try kan? Okay, mungkin ini lebih baik ke ataupun macam mana. So saya message dia, okay. Tapi malangnya message itu tidak berbalas. Mungkin kerana terlalu sibuk. Sampai sekarang, apabila saya sudah join Forever, barulah saya faham kenapa CBM Mary itu tidak balas on time. Okay. Tahu tak apa. Because tahu tak apa. Okay. And then after moisturizer tu, saya ternampak post dia yang ini, yang di tengah, ada gambar di tengah kan. Income dia, wow, meletup. Okay, from 1,000 to 20,000. Bisnes yang saya ikut sebelum ini, okay, saya pun pernah join MLM lah, Papa Beri, but tidak begitu aktif sebab peluangnya sangat tipis, okay, peluang perniagaannya sangat tidak terbuka luas bagi saya lah, at least bagi saya. And then kalau saya beli banyak pun, even in the team kan, bila kita buat pembelian ataupun jualan yang banyak, tapi peluangannya sedikit saja.
But this one 4 bulan sudah 20.000. Bisnes apakah ini? Okay. So saya bertanya dengan Mary because dia cousin saya kan. Okay. Jadi I rapat dengan dia berbanding upline saya. Saya tanya-tanya. Okay. And then one day I join. Okay. Saya join RM90. RM90 saja Papa Berry. Okay. RM90 saja. Lepas tu sudahlah RM90 membership whole lifetime lagi lifetime. So what happened after that? Saya ada 5 orang. Okay, ada 5 orang yang mau join masa yang sama. Okay, hari yang sama. So I told Mary that saya ada 5 orang untuk join, tapi malangnya dia bagi tahu saya tidak boleh sponsor. Sebab RM90 kan, masa itu ialah novice kan. Betul. So saya cakap macam mana saya boleh sponsor mereka ni. Jadi Mary explain that saya kena jadi VIP terlebih dahulu. Berapa saya kena bayar? Okay, about 1,550 pada masa itulah. Okay. Jadi saya pun menjadilah VIP pada hari itu, and then the next day terus daftar 5 orang. Okay, so soon after that, upline saya menghantar gambar yang sebelah kiri kanan tu kan, video ini. Okay, ini kamu mesti tengok 22 tahun sudah Datuk Desmond di Forever, leader kita. Okay, 3 konsep 5 langkah. So when my upline hantar ini kepada saya, okay, I was still in Semporna, okay, attending meeting pada 8 hari bulan. Okay, so because the next day saya ada presentation dan saya kena buat slide pada masa tu, jadi saya postpone untuk tengok ni video. But the next day, okay, the following day, terus saya tengok pukul 2 pagi sampai pukul 5 pagi tak boleh tidur Papa Berry. Because 3 konsep 5 langkah ini dia membuka minda saya bagaimana business Forever itu sangat berbeza berbanding yang lain. Okay, pada masa ini saya belum berapa kenal Datuk Desmond lah. Okay, so selepas daripada itu, apa saya buat? Saya tidak tentu arah lagi. Okay, tidak tentu arah. I have everything in my mind. Saya mau plan ini, saya mau plan itu, saya mau plan ini. Everything in my mind already. Saya tidak boleh tunggu. Okay, saya tidak boleh tunggu. Then I told my upline, I said I must see you. Okay, saya mesti berjumpa dengan kamu. You have to explain to me. Okay, semua pasal Forever Living. Wah, sebab upline saya berada di Paitan. Okay, manager Marcella. Upline saya berada di Paitan. Perjalanan dari Paitan, Papa Berry ke Sandakan mengambil masa 4 jam. Okay, mengambil masa 4 jam. Kalau di Semenanjung tak pasti berapa kan? Dari mana ke mana tu 4 jam tu? Kalau 4 jam ni mungkin daripada KL sampai ke Kedah lah. Macam saya. Kedah? Sudah lalu 4 negeri kan? Betul. Kami masih di dalam Sabah. Okay. So what happened? Kita buat temu janji lah. Okay, kita buat temu janji ya. So on the 19th of September, okay, ada gambar di sana kan? Okay, on the 19th of September, okay, after 10 days, after 10 days saya menjadi ahli itu, saya berjumpa dengan manager Marcella bersama-sama dengan beberapa orang yang lain lah. Semua ini menjadi member saya lah pada masa itu. Okay, kelihatan dalam gambar tu ada manager Marcella, manager Jarinya, manager Ayu, saya sendiri, Harfiana. Okay, so apa yang kita bincang dalamnya? Sebab ini after PKP bahkan, after PKP, so ada kelonggaran sedikit untuk masuk kedai makan lah. Okay, we were so happy. Saya yang baju biru itu. So selepas meeting itu, saya dan Harfiana pergi jogging. So dalam meeting ini, saya betul-betul bertanya kepada Marcella, what is the marketing plan? Pun seperti konsep 5 langkah itu.
Jadi saya pergi lebih dalam and then she explained to me and the rest of us, dan dia pun bagi produk demo pada masa itu, terus buat produk demo dan juga income dia bagi tahu. Wow, amazing. Okay, baru berapa bulan sudah menerima begitu banyak income. Okay, so itulah sudah sedikit bagaimana saya terjebak. And then after that is history. Segala-galanya bermula selepas itu. Segala-galanya bermula kat situ. Itulah dia. Alright, next. So memang sangat-sangat luar biasa lah daripada, yalah, kadang-kadang daripada Facebook post pun kita boleh tertarik, betul tak? Jadi kepada anda di luar sana kan, kalau anda memang rasa macam Facebook post anda tu macam tak ada orang tengok ke apa-apa ke, jangan berhenti, terus buat, sebab kita tak tahu siapa yang memerhati Facebook ke Instagram post anda tu. Sebab manalah tahu kod Allah janjikan, Allah takdirkan, tengok yang tengok Facebook post anda itu adalah the next McDonald Matthews. Siapa tahu, betul tak? Kan? Alright. So Mac, tadi you sebut tentang you kerja part time sampai dekat hari ni, betul tak? You seorang nutritionist, bekerja dengan kerajaan Malaysia sebagainya kan? And then you are part timer up until now. Even masa awal-awal dulu pun saya rasa memang you seorang yang sangat sibuk lah. Of course kan? Sangat-sangat sibuk dan sebagainya. So, macam mana peringkat awal? Sebab saya pun tahu macam Mac selalu beritahu, ada tak beritahu saya yang Mac macam kurang masa lah sebenarnya dulu nak attend kelas ke apa-apa ke, kadang-kadang dapat datang, kadang-kadang dapat datang sebagainya kan. Tapi in the end of the day, Mac macam betul-betul all out gila-gila. So, boleh Mac, orang kata apa, beritahu macam mana peringkat awal permulaan Mac buat Forever Living tu, macam apa yang Mac lakukan secara asasnya untuk pastikan you can cope with your orang kata apa, kerja hakiki dengan Forever sebagai part time dan sebagainya. Ya, so saya menjalankan bisnes ini secara part time. Memanglah kena bahagikan masa kan. Okay, so apa yang berlaku, pagi pergi kerja, balik, and then spend time with kids, dengan family sekejap, about 3 hours macam begitu. Lepas itu attend class, okay, attend class. And pada masa itu Papa Berry, actually saya 1 bulan kemudian baru attend class tau. Oh. Okay, saya attend class 1 bulan kemudian. Jadi, okay, so before that, selepas saya balik dari kerja and then attend class, okay, attend class, and then after 2 hours, 2.5 hours attended the class, barulah saya put my kids to sleep lah. Okay, biasanya kalau tidur tu anak-anak mesti kena baca buku cerita. Baca buku cerita, so I have to spend time with them. Okay, so sebagai part timer pada masa itu saya belum terbuka hati untuk masuk kelas. Jadi saya tu berada di grup WhatsApp group kan, WhatsApp group upline saya. Jadi setiap hari mereka akan hantar testimoni lah, okay, testimoni and then product knowledge lah, everything. Jadi saya pun terbaca, tapi saya ni masa tu minda saya hanya berfokus kepada moisturizer saja. Okay. Kepada Sonia produk. Suplemen memang saya tidak sentuh. Okay, because I'm a nutritionist myself. Jadi saya anti suplemen. Macam ada sedikit reservation lah pasal suplemen ni tak? Apa dia? Macam ada sedikit reservation lah. Macam betul. Dulu kawan saya kalau dia bagi hadiah mesti ada suplemen, dan suplemen tu mesti saya simpan lah. Sebab hadiah kan. Tapi simpan sampai expired lah. Simpan tak makan? Saya tidak makan. Saya ni sorry. Apa dia? Simpan tapi tak makan. So saya mengambil simpan tak makan. Sebab kita fahamlah kan, sebab dia ikhlas bagi kan, tapi saya pun rasa bersalah juga simpan sampai expired. Okay, so because I tidak I'm not into product, tapi hari-hari mereka post pasal ABG aloe vera gel. Jadi I thought apa kebaikan lah, sebab I baca di informasi kan, saya pun macam skeptical kan.
ini tidak. So, saya mengambil keputusan sebab masa itu saya belum hadir kelas. Saya mengambil keputusan untuk pergi masuk baca journal everything research pasal aloe vera, dan saya terjumpa satu artikel, Journal of Complementary Medicine lah, pada tahun 2014. Jadi selepas saya membaca artikel tersebut pasal kebaikan aloe vera and biological properties and clinical effectiveness pasal aloe vera ini, wow. Saya itu saya tidak nampak boleh. You letak website tu. Tak nampak you letak dalam jurnal tu. Tiada, sudah. I already buka. Oh, you dah keluarkan. Okey. Sebab saya ada nampak tahu Mac Ada keluarkan. saya jurnal tu macam lupa. So memang jurnal tu memang jurnal yang clinical berkenaan dengan aloe vera. Carry on, Mac. It's a systematic review, Papa Berry. Jadi saya baca, wah, dia antifungal, dia anti radang, anti diabetic, anti hypercholesterolemia. Banyak betul dia punya evidence base. So and it's natural, yang kita punya ni, Forever Living punya is close to natural because dia kena stabilize. Wah, saya sangat teruja. Lepas itu saya tidak boleh stop sudah. Saya mesti mau masuk kelas. Jadi apa yang saya bagi tahu, everything yang you mau kenal pasal Forever, you kena masuk kelas. So saya berjanji dengan diri saya mesti masuk kelas. Jadi saya masuk kelas tu, saya belajar pasal produk, pasal company, and tiba-tiba pula belajar pasal GEP. Tiba-tibalah. So GEP. So GEP, wow, very interesting. Apalagi apabila saya dengar pasal Dato' Desmond, dia pernah kaji 50 ml. Wah, memang terbuka minda saya. 50 ml, bukan 1, 2, 50 ml. And then tidak satu pun dia join, kan? And why the 50 first? Kenapa yang 51? Kan? Mesti ada something. Dan dia sangat bertahan sampai saya ini orang yang percaya kepada bukti. Jadi I see bila saya masuk kelas, orang bagi what do you call it, motivasi, lepas itu success story pasal kita punya seniors, dan memang membuka mata saya. Ini bukti depan mata, bukan di sebalik buku ataupun di mana-mana, di surat kabar, tidak. Dia di depan mata, and then semua orang boleh percaya. Yang itu sangat-sangat membuka saya punya minda. That means I cannot sit down and look, kan? Saya tidak boleh duduk diam. Jadi saya bawa semua tim saya untuk masuk kelas bersama-sama, dan kita belajar GEP. GLT Yuslida pun tekankan pasal GEP. Jadi kita bersama-sama faham, semua tim faham apa kehendak syarikat dan apa kelebihan dia berbanding company yang lain. So one thing I learn juga ialah untuk berjaya kita ada menggunakan 5 langkah untuk berjaya. So that's why you see in my slide, ada kan? Boleh show dia orang. Ada slide. Terputus sikit je, kan? Slide. Okey. Sekejap ya. Yang kita buat product demo and everything. Sebelum. Ya. Ini. So kita tak boleh duduk diam. The whole team bergerak bersama-sama. Because kita sudah faham. Yang mau berjaya memang dia akan faham habislah. So bukan saja saya, tapi seluruh tim juga bergerak. Kita tengok tim Tawau, tim Sandakan, ada tim Kota Kinabalu, tim Kota Marudu pun ada, tapi dia ada dalam gambar ni lah. Because I have to jimat-jimat slide. So apa terjadi lagi? 5cc. 5cc kita belajar di sana, dan itu ada cerita lain lah, Papa Berry. Next slide.
Right. Ya. Slide ni ke? Alright. Ya. So kita berada di sebelum saya melihat perkongsian daripada kita punya senior, okay. Ada yang buat booth, buka booth sini, buka booth sana. Saya melihat CBM Ina berpeluh-peluh di tepi jalan, kan, okay. Menjual produk-produk, and then CBM Siti Rafida, okay. So semua ini adalah salah satu langkah untuk awareness. Dan kita buat ini di Sandakan, okay, bersama-sama dengan tim. Saya tidak pergi sendiri, saya bawa seluruh tim supaya mereka juga ada pengalaman bagaimana untuk berjumpa dengan orang ramai, dan kita ambil kesempatan pada masa itu untuk menerangkan pasal plan syarikat. Okay, so kita berada di Maidin selama 3 hari, dan kos itu ditanggung oleh saya. Dan tak ada Coach Linda daripada Tawau, okay. Di mana-mana pun ada Forever. Di kedai gas pun ada, Bapak Berry. Jangan main-main. Tim Tawau menyerang nih, okay, macam puting beliung, okay. So jangan ambil mudah. Selalulah ambil kesempatan dalam kesempitan. Nampak gambar yang ketiga tuh, itu berada di pusat vaksin, okay, pusat pemberian vaksin. Kita buka booth di sana. Boleh okay, bagi sorry? Boleh buka dekat BPD. Boleh. You buka kedai makan pun boleh. Kan, ada idea kan? Menarik kan? Okay, so kita buka di sana. Tahniah. Lepas tu, semua ini adalah kerja berkumpulan. The whole team faham di Forever kita tidak kerja sendiri-sendiri. Okay? Jadi semua orang kena bekerja sama, okay? Dan saling mendorong antara satu dengan yang lain. Macam Papa Beri ada nampakkah mas tu? Ada? Kuning kan? Ada cap helang di sana. Okay, kita buat untuk tim. Okay. Jadi tidak lama lagi tim Tawau akan ada booth. Ada booth stand sendiri. Okay. Booth stand sendiri, so diorang is a portable portable booth untuk mereka gunakanlah untuk promosi barang-barang mereka lah. Okay. Ya. Menarik sekali kisah Mac sebenarnya kan. Nampak macam mana kesungguhan tim diorang masa peringkat awal, macam mana Mac seorang yang agak pesimis berkenaan dengan suplemen, tapi bila melihat begitu aloe vera kejal kita sangat-sangat berkualiti kan. Sebab ada bukti klinikal yang aloe vera gel kita sangat-sangat berkualiti, ada satu research, and then lepas tu dengan marketing plan yang sangat-sangat luar biasa. So daripada pesimis terhadap suplemen, dia tiba-tiba jadi terlalu optimis sampai orang lain semua berjangkit dengan dia punya optimis itu. Betul tak Mac? Sampai semua berjangkit dengan Mac punya semangat nak berjaya dekat Forever Living. Tapi Mac, before saya tanya soalan lain, saya nak tahu satu benda Mac. Macam mana kita tahu kan, sekarang ni obviously PKP kan. Sekarang ni obviously fasa PPN PKP, maknanya kita sekarang ni dalam suasana pandemik lah. Dan macam mana kita tahu Sabah antara negeri yang boleh katakan agak sukar untuk dapat stok disebabkan oleh masalah logistik dan sebagainya kan. Tapi berdasarkan kepada gambar-gambar yang Mac tunjuk tu, saya nampak seolah-olahnya macam tim Sabah macam tak terjejas langsung dengan masalah stok kan, dengan masalah center pun tutup dan sebagainya disebabkan oleh pandemik kan. Jadi saya dari dulu memang dying nak tahu saya betul-betul tahu macam mana tim Sabah ni boleh buat kerja macam seolah-olah macam tak ada apa-apa efek sebenarnya. Sedangkan kita tahu kesukaran yang melanda tim Sabah ni. Boleh tak Mac bagi satu rahsia macam mana tim Sabah ni boleh bergerak dengan begitu laju seolah-olahnya macam tak ada langsung masalah stok. How you manage everything? Okay. Itulah yang dikatakan oleh Sifwa, semangat jangan kalah sisi.
Sisi boleh kalah, semangat tidak boleh kalah. Jadi tim semangat jangan kalah, Sisi boleh kalah. Terbalik sudah. Okay, so what happened? Saya cerita di awal penglibatan saya dengan Forever pada bulan 8, pada masa itu memang stok sangat slow. Even stok tim saya sampai 1 bulan kemudian. Ada yang 2 bulan kemudian. Okay, but kita manage untuk tenangkan tim dan kita percaya akan datanglah semua stok ini secepat mungkin. Jadi kita mengalami masalah kurier sebenarnya pada masa itu. So because Sabah tiada stok, memang nil, kosong-kosong semua. Jadi kita menggali, gali lubang tutup lubang. Okay, so we gali di mana-mana negeri di Malaysia yang terdekat dengan Sabah. Okay, so we have kita pergi Sarawak, kita cek ada stok atau tidak, and then kita blast kepada grup. Okay, you can boleh dari Sarawak. Okay? So di Sarawak kita ada wakil di sana. Jadi semua barang ini akan hantar ke alamat dia dan dia akan hantar kepada kami. And then bila Sarawak habis stok, kita cari tempat lain. Adakah orang macam ni? Mungkin di Sabah saja pernah berlaku ni. Tapi hari itu saya dapat tahu leader-leader di Semenanjung pun ada juga dia orang punya tim di Sabah. So this is what they do. Kita cari dari di Johor, Selangor. Okay, begitu sekali kita cari stok untuk tim. And then at first kita guna courier daripada Citylink. Okay, dia hanya menerima daripada Johor tahu. Cabaran ini sangat-sangat besar untuk kami because kalau tiada stok, we cannot do anything kan. Okay, tapi kita manage to menyelesaikan masalah ini. And after that, kita pergi di Selangor, Citylink tidak terima, JNT tidak terima. Okay, because dia liquid, dia liquid base. So kita kena cari forwarding agent. Forwarding agent guna kapal laut. Okay, guna kapal laut. So kalau kapal laut kena datang di sini hampir satu minggu lebih ataupun hampir juga 1 bulan. And then saya berhubung dengan personel di sana. Saya tunjukkan produk yang akan mereka hantar ke Sabah, yaitu bentuk cecair, dan saya tunjukkan gambar-gambar bahwa ini bukan eksplosif. Ini banyak. Jadi at last mereka setuju. And so guna courier daripada CTSI. Ini thanks to Herlina juga, manage CBM Herlina, sebab bertugas lumus untuk mencari pembekal kepada kita. So sekarang Sabang masih kekurangan stok, tapi hari ini ada stok masuk, hilang sekejap, hilang sekelip mata. Hilang sekelip mata, Bapak Berry. You kena tunggu di depan pintu tu 5 minit ke 2 minit ke 7 minit ke sama juga lesap. Okay, so it depends on your luck lah. Okay, sebab kita tahu Sabah ini bukan tim kami saja, ada tim yang lain juga. So kita call ini Pirana Sabah lah. Pirana, semua jerung. Tahu tak apa. Tahu tak apa. Kita tengok pun takut masalahnya. Tengok kita pun ada kawan-kawan Sabah Sarawak kan. Selalu post dalam grup cakap memang tunggu memang beratur panjang dekat Sabah Sarawak tu, cakap sudah tengok masuk habis. Memang sangat-sangat luar biasa. Memang hebat betul tim Sabah. Allahu Akbar. Alright. So nanti you send barang pergi Sabah lah, Papa Berry. Boleh, nanti kita adjust insya-Allah. Baik. So menyebut tentang macam mana bila alang-alang kita sebut tentang berkenaan dengan stock management dekat Sabah ni kan. So kita nak tahu juga secara keseluruhannya macam mana gerak kerja Mac ini sendiri dalam buat Forever, sebab Mac antara yang laju juga tahu sebagai CBM, one of the fastest CBM lah in this modern era lah secara asasnya kan. Jadi kita nak tahu juga macam mana gerak kerja Mac secara keseluruhannya, dan obviously Mac of course jumpa cabaran. Betul tak? Cabaran macam stok dan sebagainya. So,
Macam mana Mac berhadapan dengan cabaran-cabaran tersebut dalam usaha Mac untuk berada pada kedudukan Mac pada hari ini? Okay, saya akui bukan mudah untuk capai CBM. Even saya rasa antara insentif yang sangat sukar bagi saya secara terus terang is the F2D. Okay, F2D Forever to Drive. Tapi saya bagi tahu tim apa what is your your intention? Apa intention kamu untuk masuk Forever? Saya tanya. So ada yang PM saya malu-malu, PM saya ada yang berterus terang di dalam grup, saya terima semua. So bila kita tahu intention kita, okay, so senang kita masuk untuk gerakan, okay. So yang penting pertama sekali, okay, tim kena tahu, okay, peranan mereka berada di dalam Forever ini. Jadi macam ni, Rexmond, okay, Rexmond, bila saya ternampak video dia bagi tahu, sekarang kamu bukan agent saya, okay, you're not my agent, you are my rakan kongsi. Besar tau, bagi saya rakan kongsi itu sangat besar. That means you're sharing the same level tau, okay, so, the same level. So what saya berfikir, kalau saya ini ialah partner dia, that means I can do anything, okay. You're a business owner, he said kan, you're a business owner di Forever, okay, you're not an agent and lain-lain tu, you are Forever business owner, okay. Jadi apabila saya melihat ini business owner, okay, membuka minda saya, I can do anything I like, okay, asalkan saya mengikut sistem yang betul. Okay, ada peraturan. Setiap company ada peraturan dan saya kena patuhi itu. Jadi apa berlaku? Kita bagi tahu kepada tim, okay, kita bukan agent or distributor, kita adalah business owner and you can do anything yang kamu boleh lakukan, okay, asalkan tidak melanggar rules. Okay, contohnya kenapa business owner di Forever berbeza dengan yang lain. Kalau di luar kan Papa Berry, kalau you want to open restoran kan, you kena fikir menu kan, kena fikir menu, takkanlah hari-hari you goreng nasi saja. Orang pun bosan goreng nasi saja. Mesti ada menu yang lain. In order to dapatkan semua menu ini, you kena lebih kreatif. Okay, banyak masa you akan terbuang di sana. But in Forever saya bagi tahu, okay, everything sudah disediakan. You kena jalan saja terus. You kena jalan lurus ke depan atau jalan lurus ke belakang. Macam mana satu. So jalan lurus ke depan, then we have to follow. Okay. So what happened? GEP kena hafal. Okay. Setiap tim kena hafal itu GEP dan 3 konsep yang membezakan. Okay. So ini gerak kerja yang pertama. Mereka kena betul-betul faham ini GEP dan apply. Okay. Apply dalam bisnes ini. And then yang kedua, kita pastikan semua tim faham bagaimana mereka boleh menjana pendapatan. Okay, bagaimana boleh menjana pendapatan. Jadi ada yang masuk di Forever ini, ada berbagai latar belakang. Okay, ada yang memang businesswoman, businessman, ada yang langsung tiada pengalaman, okay, dan ada yang part time dan ada juga sepenuh masa. Okay, so different background. Jadi kita fahamkan kepada mereka bagaimana untuk seseorang itu, business owner ini, naik dari satu tahap ke satu tahap. Kita fahamkan mereka. So macam mana sisi itu bergerak, kita pun kena fahamkan mereka. So bila mereka faham ini, okay, senang mereka bekerja. That's why kita ada tim yang sangat independen dan mereka pergi lebih jauh. Okay,
because kita tahu macam mana pergerakan bisnes, so senang untuk mereka bergerak. Okay, so pangkat, and then insentif. Okay, insentif di Forever. Mungkin ada yang pernah ikut MLM yang lain, okay, ikut MLM yang lain, tapi dia punya what do you call it? Cara berbeza. Cara mereka berbeza kan. Okay, setiap company cara dia berbeza. Marketing plan berbeza. So insentif di Forever bukan alang-alang. So bila saya baca juga pasal Rexmond and then company background, dia bagi tahu kami berazam untuk memberikan yang terbaik untuk semua business owner di Forever. Ini saya pegang. Sampai hari terakhir saya pun masih membaca pasal Rexmond dan masih teruja dengan apa-apa yang disampaikan. So what happened lagi? Okay, next slide. Ada before that. Sebelum? Nih. Okay. So inilah yang akan berlaku apabila tim kita faham bagaimana untuk menjana pendapatan di Forever. Okay? Dan kita pergi laju. Tidak boleh buang masa. Kalau kamu mau buang masa, bukan di sini tempat ya. Okay? Tapi kita faham juga ada orang yang masuk Forever ini hanya untuk menggunakan produk. Okay? Dalam tim kita memang ada yang menggunakan produk. And then the rest ada yang ikut untuk bisnis, untuk tambah jana pendapatan. Jadi kita bantu mereka yang ada keinginan untuk jana pendapatan. Contohnya mereka yang mau 1,000, okay, 1,000 ringgit ekstra untuk keperluan harian, kita akan bantu mereka, ajar mereka macam mana untuk menjana 1,000 income. Okay, macam saya bermula bulan pertama I got 1,000 ringgit, 1,000 ringgit pendapatan pertama, and then come to 2,000, 3,000. Tapi saya berfikir kenapa 1,000, 2,000, 3,000 saja? Kenapa tidak pandai banyak macam yang lain? Okay, so what I did, I do some research lah, bukan research lah nih, macam memantau. Okay, sisi kita punya CBM Leo. Pada masa itu Leo punya income sudah 15K ke atas. Okay, 15K ke atas. And then Mary punya income masa itu sudah 3,000 atas. Okay, so my intention ialah untuk dapat 5 angka. Okay, income 5 angka. So I have to learn macam mana untuk dapat 5 angka ini. Jadi saya pinjam sisi CBM Leo pada masa itu. Okay, dengan kebenaran melalui upline saya Marcella, manager Marcella. So after I study, rupa-rupanya dia ada PNM, okay, melebihi 100. So I tanya my other upline CBM Mary, macam mana untuk saya dapat PNM lebih daripada 100? Pada masa itu saya masih 4 bulan di Forever. Macam mana saya boleh dapat 100 PNM CC? So dia bagi tahu networking, by networking nothing is impossible. Macam mana nih networking? Networking. So that means kita kena besarkan network, okay? Then only you can get more than 100 CC. Okay, kita tahu F2D juga, kalau kita punya CC di atas 100 CC kita memang akan jana pendapatan 5 angka. So mana-mana yang baru di sini, especially tim kita, okay,
Kalau 100 cc ke atas, 5 figure income boleh jadi milik kamu. Okay, this is what happened to me because I pastikan saya dapat 100 cc pada masa itu. Jadi, Papa Berry berapa saya dapat? My first 5 figure income ialah 11,000. Bila tu? Bila? Pada bulan keempat. Pada bulan keempat. That means pada bulan September, Oktober, pada bulan Disember lah. Pada bulan Disember. Not this one. Okay. Pada bulan Disember, bulan keempat saya. So selepas daripada itu, nampak sudah. Okay, selepas daripada itu, yang ini income 2021. 2021. So Disember lah. Yang itulah 18,000 itu. So 11,000 disumbangkan pada bulan Desember. Okay, so okay, dan intention yang ya, and apa ini, berazam yang tinggi, memang semuanya akan tidak menjadi sia-sia. Okay, everything is possible in forever. Yuk kerja kuat-kuat, sangat berbaloi. Okay, kalau di company saya, di company yang lama, kita kerja lebih-lebih pun pulangannya sangat sedikit, tidak seperti forever. So itu tim faham. Okay, and then the next one, jaga sisi. Okay, kita kena jaga sisi. So sisi itu dipantau melalui FLP 360. Okay, gerak kerja seterusnya. So FLP 360, saya dan tim ada buku sendiri, buku untuk apa nih? It's not in the slide. Buku untuk apa tuh? Daftar stok, okay, untuk ordering dan CC, okay, CC tim yang berasingan, kita buat berasingan. Jadi apa yang berlaku? Kita akan browse through FLP 360. Sebelum saya ada FLP 360 Papa Berry, hari-hari saya mesti call manager Marcella. Setiap hari. Sebenarnya saya ada bukti message itu penuh dengan FLP 360 punya nih message. Saya tanya tim ini, nama ini berapa sudah sisi, ini berapa. Even though kita actually boleh cek daripada website lah, okay, daripada website, but sangat lambat, because you kena buka sini, kena buka sana. Kalau ada apps kan di hujung jari you boleh cek, every time you boleh cek. Kalau website you cuma tahu you punya first gen, you tak tahu anak cuci pun. Betul-betul. So bila saya tanya sisi ini, so Marcella ada hantar dengan saya screenshot the sisi melalui FLP 360. Jadi saya tanyalah macam mana boleh dapat macam ni screenshot. Dia bagi tahu ini dalam apps. Apps tu kena subscribe. Okay, apps kena subscribe. So RM60. Wah. Jadi saya cakap, boleh saya subscribe? Jangan dulu. When you become assistant manager, okay, when you become assistant manager baru you boleh subscribe. Tapi dalam diri saya tidak boleh tunggu lama sebab ini sangat penting. Pergerakan sisi sangat penting. Jadi tapi saya pun patuh dengan upline lah. Saya patuh dengan upline. Jadi bila saya jadi assistant manager, cepat-cepat saya jadi assistant manager supaya saya boleh subscribe FLP 360. So I subscribe. Wah, so hidup kita berubah. Saya tidak mengacau lagi. Tadi dah buka je kan, cek sana, cek ni. Setiap kali terbangunkan tengah malam, boleh cek juga. Okay. Dia dulu cerita Mac. Mula-mula kalau dulu lah bangun tidur cek WhatsApp betul. Sekarang bangun tidur betul. cek 360. Betul. Itulah kan. Tapi lebih berfaedah kan. Okay, so the CC. Okay, CC itu kita ajar kepada tim. Mana-mana kita punya downline yang masih PC. Masa tu novice lah kan. Yang masih novice. Kita screen through, okay, kita screen through, and then kita tengok berapa sisi lagi dia untuk naik VIP. So kita encourage, cepat-cepat kita encourage dia.
because naik pangkat hanya 2 bulan kan, so kita encourage dia. And then what happened? Supervisor pun macam tu, kita check, okay, tapi kita ada blueprint kan, kita ada blueprint daripada BO International macam mana untuk naik VIP. Sekejap, sangkut sikit. Dia nak check juga sama ada line Papa Berry ke atau line CBM Mac yang problem sekarang ni. Okay, sekejap ya. So rasanya line CBM Mac problem kot. Alright. So ini satu lagi cabaran tuan-tuan dan puan sekalian ya. Dekat Sabah dan Sarawak, bahkan bukan saja Sabah Sarawak tetapi mana-mana kawasan apa ni, supervisor nak. Sorry. Oh, Mac dah terkeluar dah. Okay, Mac. Are you okay, Mac? Unmute, Mac. Unmute. You can unmute yourself. Boleh? Alright. Okay. Okay. Sambung, Mac. Tadi terputus. Saya sambung Ya, sebab sini ada hujan sedikit. Okay, so like bila kita mau jadi assistant manager kan, 75cc. Okay, 75cc. Kalau dia tidak dapat mencapai yang target yang kita bagi, kita make sure dia dapat half daripada 75cc pada bulan itu. So the next month dia hanya top up the rest. So bila kita ada buat macam ni, tim berjaya untuk naik ke level seterusnya dalam masa 2 bulan. Tiada lagging. Okay, then untuk F2D, okay, insentif F2D dalam tim sekarang kita ada orang kita untuk mencapai F2D ini sangat agak sukar. Setuju tak Papa Berry? Memanglah, sebab nak bagi orang betul-betul nampak apa nampak bukan senang tau. You kena kerja 3 bulan kan? Betul. Sebab kalau untuk naik from one level to another level, company bagi you 2 bulan. Tapi F2D you kena kerja keras 3 bulan. Okay. But kita bagi tahu tim you kerja keras 3 bulan untuk income 3 tahun. So dia cepat. Okay. Mana ada orang mau duduk diam kerja 3 bulan saja gaji 3 tahun. Okay. So sekarang kita ada beberapa orang yang on track untuk F2D. Okay, setiap line yang kita ada. Dan boleh share slide tu tadi. Ya Allah. Okay. Boleh. Which one? Ini? Yang ada 5 line tu. 5 line. Sebelum. Ni. Ya. Okay. So tadi ada beberapa orang yang on track F2D. Setiap line ini ada 5 line. Okay. Kita belajar juga dalam rules 1 to 8. Okay, rules yang ke-8 kita bina 5 line, 5 wide, 7 depth. Okay. Fokus 3. So this is what happened in our team dan saya pun sendiri mempraktikkan dan tim-tim yang lain pun sedang berusaha untuk praktikan ini, bina 5 line, 5 leader. Dan kita lihat di tengah-tengah itu, adakah nampak gambar yang di tengah-tengah? Ini adalah tim CBM Herlina, Puting Beliung Sabah. Okay, so di tim CBM Herlina sudah wujud 3 line. Okay, 3 line
manager. Okay, dan soon akan ada satu CBM. Hopefully. Okay, hopefully lah, cross finger. Dan nanti kita tengok apa pencapaian mereka lah. Okay, so kita ada 5 line. Kita fahamkan tim apa itu 5 line. Okay, dan semua orang praktikkan lah. Okay, then the next one. Okay, so ini adalah poster daripada GLT Youth Leader. Okay, sebab kita bertungkus lumus untuk mencapai kita punya target, and everyone is working hard. Kita tersenarai ya dalam ini Top Malaysia 20 ya. Beberapa orang lah, ada 6 orang kesemuanya. Okay, daripada Rich Academy. Jadi kita semua masih baru lagi. Okay, masih baru. Kalau baby kan kita masih 11 bulan. Okay, tapi saya sudah capai 1 tahun lah. Tumbuh 1 gigi sudah. 1 tahun. Okay, so yang lain ini masih belum sampai 1 tahun lagi. Okay, but then sangat-sangat memberangsangkan dia orang punya pencapaian. And saya sendiri melihat kegigihan mereka mengajar tim. Seperti mana yang diturunkan oleh kita punya leader-leader daripada kelas-kelas yang kita ikut. Kita ada kelas daripada BEO, Rich Academy dan Eagle Millionaires yang dibuat oleh PM Zuraida dan tim kita sendiri dikelolakan oleh tim Tawau. Okay, and then next. Okay, so ini adalah target kita, target saya pada tahun ini ya. Pada tahun ini. Setiap tahun GLT Youth Leader akan bagi tahu tim managers untuk sediakan goal setting. Okay, di Forever ini sebab kita business owners, everything is on your own. Kita kena bertindak semahu kita di mana arah tujuan kita is all on us. Okay, kita faham kita ada sistem yang kita boleh ikut. Okay, dan sangat-sangat cantik. Business Forever pun sangat-sangat cantik. The most beautiful business on earth. Okay, kita tidak boleh nafikan itu. So from the goal setting kita tahu di mana arah tuju kita. You focus on goal kamu memang akan tercapai. So what happened in this? Saya hantar pada 7 Januari, okay, kepada GLT Youth Leader dan 80%, okay, daripada goal setting ini tercapai ya, Papa Beri. Okay, dan selain daripada itu, tiada di dalam sini ialah Global Rally. Tapi GLT bagi saya sasaran 2.5 KCC dan saya sudah mencapai 1.5 KCC. Hopefully boleh settle 2.5 soon. Dan dalam tim saya sendiri kita ada jom pergi Abu Dhabi. Okay. Abu Dhabi. So dalam tim saya sendiri ada ada 1 orang ya yang akan capai 1.5 KCC. Tahniah. Okay, so saya suka dalam tim kami kita saling bantu-membantu antara satu sama lain. Every day kita akan hantar message untuk bagi motivasi. Dimulakan oleh upline kita GLT Youth Leader. Okay, so dia menjadi trend. Dia menjadi trend di dalam kita punya tim untuk hantar kata-kata motivasi. So even kita punya, saya punya nenek kah? CBM Mary, nenek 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 lah kan? Ya, muda-muda dia nenek. Itulah. So what happened yang di tengah-tengah tu, ini adalah sisi saya. Okay, pada bulan Julai tahun ini by networking nothing is impossible. Balik-balik dia cakap ini. So saya sangat percaya networking, by networking nothing is impossible. That means
kita kena satu hati bekerja bersama-sama. And I capai the level itulah. Saya sangat berterima kasih lah kepada CBM Mary dan semua tim yang sama-sama bekerja dengan kita. Okay, then Marcella, manager Marcella pun selalu hantar kata-kata motivasi kepada saya. Until you spread your wings, you will have no idea how far you can fly. Life is not about finding yourself, life is about creating yourself. Okay. So, saya sangat suka ini kata-kata motivasi. Seperti satu kata motivasi daripada cikgu saya, Mac, dia bagi tahu, you are the best in everything you do. Okay, padahal masa itu saya bukannya best student pun. Okay, but if you motivate your team, okay, if you motivate your team every day without fail, mereka akan rasa diri mereka itu dihargai dan terus untuk melakukan yang terbaik. Even though belum ada pencapaian yang sangat cemerlang, because they believe in themselves. Okay, so this teacher told me that you are the best in everything you do. Do not let things happen. Okay, do not let things happen, but make it happen. Saya simpan sampai hari ini. So this is my pencapaian pada tahun ini. Okay. Pada bulan Julai saya mencapai 3 insentif sekaligus. F2D level 3, CBM dan juga 1.5K Global Rally. Okay. Dekat ruangan chat dekat Facebook, tolong ucap perkataan McDonald luar biasa. 3 insentif apa habis bulan Julai. Bukan main-main bang. Dekat ruangan chat Facebook, McDonald luar biasa. Banjirkan, floodkan ruangan chat Facebook nanti, insyaAllah. Terima kasih. Tapi sebenarnya ini bukan kerja sendiri-sendirilah. The whole team is amazing. Okay, tahniah semua. So, apa yang berlaku? Next. Tekan. Next. Ting ting. Okay, what happened here? Kita kena tiru lah. Okay. Tiru mana yang bagus. Yang tidak bagus kita jangan tiru. So, dalam tim kita, dalam tim kami ini, saya bagi tahu dia orang, saya cabar bubut saya. Kalau bahasa Sabah nih dia cakap bubut, bubut itu bermaksud kejar saya. Oke, kejar saya. So masing-masing kejar diri sendiri. Oke, kejar diri sendiri dan buat yang terbaik. Then you see there, Ayu Tri Hapsari sudah mendapat F2D level 1, Kamaria F2D level 3 Herlina dan CBM. Oke, Herlina CBM pada bulan Ogos 2021. Oke. Dan pada bulan September beliau dapat ini Eagle Manager. Amazing kan? So saya bila dia dapat ini, bila kita cek sisi wah Herlina sudah dapat Eagle Manager. I sangat teruja. And I message dia. Okay, apa kamu buat? Okay, itu soalan saya. And then Herlina cakap, tiru kamu lah. Okay. Tapi masa itu saya belum Eagle Manager. So sekarang saya kena ikut dia. Okay, saya kena tiru dia. So anak dia Kamaria, okay, Eagle Manager Kamaria mengikut jejak langkah mama dia. Okay, tahniah semua. So this is kalau Papa Beri ada nampak satu gambar di tepi tu, boleh dapat baca kat sana tu. Ubuntu ni. Okay, ya, tim kami, okay, dan seluruh tim Borneo, okay, kita sangat berterima kasih dengan cerita ini Ubuntu. Okay, so what happened ini Ubuntu ialah cerita daripada Afrika, okay? Cerita daripada Afrika. Seorang antropologis to the African tribal children. Okay, so dia letak gula-gula itu di bawah pokok, okay? 100 meter away from the pokok. Jadi antropologis tu bagi tahu siapa yang dulu sampai di sana,
akan dapat gula-gula ini. So, bila dia lepaskan, budak-budak ini semua berpegangan tangan. Okay, berpegangan tangan berlari bersama-sama ke arah pokok itu. And then when they reach there, diorang dapat ini gula-gula bersama-sama, makan bersama-sama. And then the anthropologist tanya, kenapa kamu buat macam tu? Okay, dia tanya, kenapa kamu buat? So all of them answerkan Ubuntu. Ubuntu, which means how can one be happy when the others are sad? Okay, so our team, saya tidak boleh sendiri-sendiri di atas. Okay, saya tidak boleh sendiri-sendiri berada di atas. Saya kena bawa semua naik ke atas bersama-sama. So I don't want anybody yang left behind, kan? Nobody will be left behind unless kamu mau diri kamu ditinggalkan. Kita tidak tinggalkan, kita panggil bersama-sama. So what happened this Ubuntu? Maksudnya I am because we are. I am because we are. So saya sangat berterima kasih kepada tim yang betul-betul memegang erat silaturahim antara satu dengan yang lain. Hack, are you still there? Sementara menunggu Mac kembali, tuan-tuan dan puan sekalian, nampak tak betapa cekalnya mereka ini sebenarnya? Betapa mereka betul-betul berpegang kepada apa yang mereka percaya, yang mereka nampak orang lain telah capai dekat Forever ini. Mereka berusaha untuk capai perkara sama dan mereka betul-betul mengaplikasikan prinsip Ubuntu itu, tuan-tuan. Ubuntu ni bukannya Linux punya software, bukan tapi Ubuntu ni merupakan satu, orang kata apa, satu sikap ataupun satu pendirian di mana kita tak boleh berjaya seorang-seorang, kita kena berjaya bersama-sama. Dan kalau anda perhatikan pada malam ini, tuan-tuan sekalian, cabaran untuk CBM McDonald berjaya dekat Sabah bukan sekadar masalah stok, bukan sekadar masalah logistik daripada satu tempat ke satu tempat sampai berjam-jam, kan? Padahal satu negeri itu. Tetapi masalah berkenaan dengan infrastruktur, macam line internet sebagai contohnya. Malam ini memang line internet beliau memang bermasalah besar, kan? Macam disebutkan dekat ruangan chat tadi, ada yang mengatakan bahawa dekat Sabah pada ketika itu pertama sandakan tengah hujan. Dan macam mana kita tahu line internet kalau hujan memang bermasalah. Tetapi itu tidak pernah memutuskan semangat CBM McDonald dan juga tim beliau, terutamanya dekat Sabah, untuk berjaya mencapai segala apa yang telah dijanjikan oleh Rex Moran dan juga seluruh warga Forever kepada kita yang berusaha. Jadi kalau mereka ini boleh berjaya dekat tempat yang boleh katakan serba mencabar, macam-macam cabaran, kita ada segala benda yang berlaku di situ dengan masalah stok, dengan masalah logistik, dengan masalah infrastruktur, dengan macam-macam perkara, dengan jauh daripada upline, mereka boleh berjaya. Kenapa kita yang berada begitu senang, terutama dekat Semenanjung, dekat Kuala Lumpur sebagai contohnya, kita sendiri banyak sangat cekadaknya, banyak sangat solehnya untuk berjaya? Because orang berjaya tiada alasan. Orang beralasan tak pernah berjaya. Mac, if you have anything tak tambah berkenaan dengan Ubuntu tadi, Mac, silakan. Unmute, Mac. Unmute. Okey, sudah? Okey. Saya dengar. Dengar. Boleh ya? Okey, so berdasarkan cerita tadi kita apa yang saya boleh simpulkan, kita tidak boleh gembira, sekiranya masih ada orang lain yang memerlukan. Di Forever ini sebab kita pentingkan teamwork dan apa-apa yang kita capai adalah teamwork juga, bukan pencapaian sendiri-sendiri. So next kita ada gambar income, kan? Gambar income, nak tengok income lagi? Boleh, bagi bakar sikit diorang sikit. Ini dari segi pencapaian jugalah. Nampak, oi, semuanya lawa-lawa biru muda belaka. Kita ada 13 managers dalam tim kita sekarang. Ini semua Sabah, Mac? Okey. Ke ada di Semenanjung kat ni? Ya. Ni semua Sabah ke minta maaf Semenanjung dia kat ada ni? Semenanjung di sini. Semua Sabah ni. Kau tapi tengok ada bang, satu orang. semua Sabah, semua manager dalam keadaan serba mencabar, boleh semua manager gila-gila. Manager dekat Sabah ibarat macam hujan tengah turun sekarang ni, mencurah-curah sekarang.
So come on, Semenanjung, come on. Kita jangan kalah. Alright. Bersemangat. Okay, Mac, pasal income. Ini kita sudah cerita lah tadi kan. Okay, so next lah. Kita sudah cerita tadi. Okay, Mac. So thank you very much dengan segala benda yang Mac telah cerita tentang macam mana cabaran yang Mac dan juga tim Sabah hadapi dari dulu sampai sekarang. Macam mana Mac buat gerak kerja. Sebab saya sangat tertarik tahu sebab Mac berjaya menduplikasikan apa yang Mac nampak kepada mereka. Terutamanya kepada para manager yang berada direct dengan Mac seperti contoh Helena tadi kan. Macam mana dia nampak melalui kacamata Mac tentang bagaimana Forever ini sebenarnya sangat-sangat luar biasa. Dan saya harapkan sangat-sangat supaya aura itu dapat melekat kepada diri saya sendiri dan juga kepada mereka yang menonton pada malam ini so that kami mampu untuk membolehkan tim kami melihat apa yang kami lihat. Because once you see what we see, that the world is way much brighter than this. Betul tak, Mac? Okay, tapi of course bila Mac cerita tentang nak nampak apa yang Mac nampak, nak bagi orang nampak apa yang Mac nampak sebagainya kan. Of course, ini soalan yang saya rasa paling personal untuk Mac. The most personal question I'm going to ask you tonight. Of course, Mac ada impian. Saya tahu Mac ada kerjaya kan sebagai orang kata penulis dan sebagainya. Boleh katakan agak selesa jugalah kalau ikutkan. Tetapi, of course Mac ada impian. Dan kerana impian itulah Mac betul-betul buat Forever sampai ke hari ini. Tak kira apa pun cabaran, Mac menghadapinya dengan penuh tekad, penuh sabar dan penuh nekat. Apa sahaja cabaran Mac akan tolak ke tepi. So, what is your big why that drive you to become what you are today? Yeah, okay. So boleh we go to the next slide? Serius lah, aku suka kita ni. Pasti boleh, Papa Berry. You just have to search for it kan. Okay, so ini kereta. Actually ini saya ambil lah daripada internet. Dulu kereta kita macam ni, kereta Bapak macam ni. Saya ingat SS640E. Masih ingat lagi. So kereta ini kita adik-beradik berada di bahagian belakang kereta. Seat itu boleh diturunkan. So kita muatlah 5 orang di dalam sana. Jadi kenapa saya tunjukkan kereta ini? Because dia ada memberikan saya satu memori, okay, yang saya masih ingat sampai sekarang. Okay, so what happened? Kita menaiki kereta ini pergi ke gereja pada satu hari ya, and then kita singgah di bank, okay, kita singgah di bank pada masa itu, and me and my brothers kan masih berada di dalam kereta sana, main-main di belakang, and then my father, bapak saya keluar daripada kereta pergi ke bank, and then masuk semula ke kereta, dan saya melihat riak wajah dia macam mana. Dia bagi tahu ibu belum ada. Perkataan belum ada. Okay? Belum ada itu Papa Berry bermaksud belum ada gaji yang masuk. Okay? Belum ada gaji masuk. That means because memang gaji hakiki ada, mungkin ada buat OT. So the OT mungkinlah pada masa itu belum masuk lagi. So dia bagi tahu belum ada. Riak wajah dia itu saya boleh ingat sampai sekarang. Tapi mungkin pada masa itu saya belum paham. Okay, saya belum paham. So bila saya meningkat dewasa dan saya flashback what happened in my life. Okay, sebab sekarang saya boleh dikatakan boleh kalau mau beli satu barang saya boleh beli sudah tanpa memikirkan yang lain. Pada masa dahulu kita sangat berjimat cermat, tapi kita tidak pernah kekurangan makanan. Ibu bapa masing-masing menyediakan kami makanan yang mencukupi, even though with little money we have. Belum ada, itu satu perkataan yang sangat-sangat membuatkan saya terluka pada hari ini. Because I see in my team, tidak semua yang daripada latar belakang yang
berpendapatan tinggi ataupun mempunyai pendapatan yang baik. Salah satu dalam tim saya itu, pada masa itu, ada seorang daripada datang ke tempat kerja kami dan mempromosikan loan untuk kerajaan. Jadi apabila satu orang ini yang sekarang juga ialah tim kami orang ini dia bertanya dengan personel daripada bank itu, bolehkah saya buat loan? So bila punya cek, dia tidak layak. Padahal pada masa itu dia sedang dibebani, dia sedang dibebani. Dia sedang dibebani, kereta dia total loss, disebabkan kemalangan. Tapi disebabkan total loss, mereka ada pinjaman dan kena bayar setiap bulan. And then after that, saya tanyalah, kenapa kamu tidak boleh buat pinjaman? Sebab saya sudah melebihi had, sudah melebihi had pinjaman saya. So that time saya belum mengenali Forever. Bila saya kenal Forever, dia adalah orang pertama yang saya bawa bersama-sama dengan saya. And dalam tiga manajer saya yang terawal, saya berazam untuk mereka mendapat 5-figure income dalam masa yang terdekat, dan mereka syukurlah mereka sangat boleh dapat, but only this one. Jadi saya punya big why untuk dia, saya belum tercapai lagi. Belum tercapai sebab sekarang dia hanya memegang 4 angka, income 4 angka. I want to help her. Saya mau membantu dia untuk menjana pendapatan 5 angka. And saya mau juga dia bebas daripada komitmen kebergantungan kepada loan bank. This is my first big why, and then for the team. Jadi untuk my family, mungkin banyak yang tidak tahu. Husband saya terkesan dengan pandemik, jadi berhenti kerja. Sudah berhenti kerja dan sekarang bekerja sebagai kontrak lah, bekerja kontrak sahaja. Jadi saya melihat ini satu tanggung jawab saya, satu tanggung jawab untuk membantu husband saya juga. Walaupun husband saya ni ada menyimpan wang dari dulu, memang dia kedekut yang sebab dia mau simpan duit. So saya maafkan dia. But selepas kejadian ini mengajar saya erti menggunakan peluang yang ada sebaiknya. So when I come to Forever, saya mendapat this chance, untuk membantu husband saya keluar daripada masalah dia, because kita pun ada banyak komitmen yang lain, dan inilah salah satu juga big why saya yang saya perlu atasi. And then of course ada impian ibu dan bapa saya lah yang saya perlu I have to make it a reality for them. Dan coba tengok yang seterusnya, Papa Berry. So ini adalah komitmen saya pada tahun 2022. Saya commit untuk develop 3 lagi new managers by July 21st. And then to develop 3 F2D level 1, 3 F2D level 2,
3 FLD level 3 by September 29th 2022. And then the rest CBM level 2 yang saya sangat-sangat perlukan, because saya melihat kejayaan CBM Ina sebagai pembakar semangat saya. Dia mendapat CBM level 2 dengan setengah juta ringgit. With 500,000 saya boleh settle komitmen rumah, 2 rumah dan kereta dan tanah, pinjaman untuk tanah. So I must get this level 2 by next year December 25th. You doakan saya, Papa Berry. Okay, and then the last screen. Next. Okay, so inilah yang saya perlu realisasikan untuk kedua ibu bapak saya. Saya harap saya sangat sihat untuk membantu mereka. Rumah untuk ibu yang dia sangat idam-idamkan di kampung. And then, Papa Berry tengok gambar kedua tu apa? Yang mana? Yang ni ya? Di bawah. Ini? Rumah apa? Rumah di bawah tu. Rumah. Ini macam ada rumah. Dia macam ada 2 tingkat setengah, macam satu hallway tinggi, macam istana jugalah. Ni macam apa ni? Itu ialah istana burung. Rumah burung, rumah burung layang-layang. Okay. So ini ialah impian. Mek dah duduk ke rumah burung layang-layang ke apa? Bukan, kita itu ialah impian bapak saya untuk membuka rumah burung. So kita dapatkan sarang burung. Sarang burung daripada untuk dijual. Okay, and then kita berharap ada education fund for my kids, 1 million by 18 years old. Dan saya mau menghadiahkan kereta Audi kepada husband, kereta yang dia idam-idamkan, and my favorite car, Fortuner. Mek ada beritahu. Apa dia? His dream car, dia punya kereta impian. Mek ada beritahu itu. Dia nak Audi. Yeah. And then saya mau melancong ke Jepun. Sudah pergi negara lain, tapi Jepun tidak pernah singgah. Hopefully dapat singgah. And Ohana Foundation. Okay, Yayasan Ohana. Saya berazam, okay, ini impian long term saya untuk menubuhkan yayasan membantu mereka yang tidak berpelajaran di luar bandar. Okay, kalau saya tidak dapat beli helikopter untuk masuk ke tempat mereka, at least saya boleh sewa helikopter untuk hantar bahan pendidikan ke tempat mereka. Okay, kita sewa dia. Luar biasa. Kita mesti jadi Rofkip, Papa Berry. Tapi next, sebelum you beli helikopter, you kena belajar pada helikopter dulu. Dah ada lesen belum? Kita belajar dari PCM ni. PCM Jackie. Kan? Betul. Jackie pandai. Betul. Okay. Kita jadikan dia pilot kita. Boleh. Okay, and then next. You tekan. Okay, this is the most important thing that I want. Freedom of masa dan financial freedom. Okay, semua kita di sini mengidam-idamkan ini dan tidak mustahil sebab kita sudah berada di platform yang betul. Okay, tinggal kita jalan saja. Okay, sukses SUCCESS. Okay, sukses. Sukses itu bergantung kepada huruf kedua. Apa dia, Papa Berry? Huruf TCESS kan, sukses kan ejaannya. Betul. Apa perkataan kedua? Perkataan kedua, huruf kedua ialah you. Betul? Betul, you. Success depends on you. Okay, the second alphabet in success. Okay, so everything depends on you. Kalau mindset kamu sudah tanam yang macam untuk berjaya, memang kamu akan capai. Okay, kalau kamu mau buat. Okay, kalau kamu mau buat. Kalau buat, jangan alang-alang, buat sampai jadi. Okay, so itu saja sharing saya malam ini. Terima kasih Papa Berry.
Alright, so Mac, tahniah Mac. Memang satu perkongsian yang sangat-sangat hebat. Perkongsian dari hati ke hati malam ini. Of course, Mac beritahu juga gerak kerja Mac macam mana. But at the same time, Mac beritahu juga tentang diri Mac yang sebenarnya. The other side of Mac yang orang tak kenal lagi sebagainya. Dan mungkin ada orang dok tanya pasal Ohana Foundation tu kan, kenapa nama Ohana. Saya tak tahu kenapa Mac pilih nama tu. Tapi bagi anda, kalau anda, ini sekadar satu pengetahuan umum lah. Ohana dalam bahasa Hawaii bermaksud keluarga. So adakah Mac pilih benda itu sebab apa tu? Ya, betul. Alright, Ohana itu dalam bahasa Hawaii bermaksud keluarga. Sebab itu buat yayasan tersebut, yayasan keluarga. So adalah untuk membantu keluarga-keluarga hebat ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, di sinilah kita dapat lihat betapa inilah sebenarnya apa yang boleh dicapai oleh Forever. Forever bukan sekadar untuk mencapai impian kita, tetapi untuk mencapai impian orang lain. Kan Mac sebagai seorang upline, dia bukan sekadar melihat apa yang dia ingin capai. Tetapi Mac sebagai seorang upline, dia nak lihat, dia melihat apa yang dia nak orang lain di bawah rangkaian itu utamanya untuk capai. Dia nak tengok apa yang Kamariah patut capai, apa yang Ayu akan capai, apa yang Herlina patut capai, apa yang semua yang ada nama-nama yang tersebut tadi itu, yang tertera tadi itu, apa yang mereka patut capai. Dan itulah sikap seorang upline yang sejati, tuan-tuan sekalian. Dan percayalah, anda malam ini lepas habis Zoom ini, tuan-tuan sekalian, lepas habis interview ini, anda hubungilah upline anda dan cuba tanya pada mereka apa yang dia harapkan daripada kita. Nescaya semua upline mengharapkan kita berjaya dekat Forever, mengharapkan kita sebenarnya buat sesuatu yang hebat, bukan untuk dia, tetapi untuk diri kita sendiri. Itulah seorang upline sebenarnya, tuan-tuan sekalian. Jadi kita buat benda ini bukan untuk siapa pun, tetapi kita buat sebenarnya adalah untuk orang lain semata-mata kalau ikutkan. Dan kita hanya mendapat sedikit habuan hasil daripada tindakan kita untuk membantu orang lain tersebut. Sebelum kita berlalu, Mac, mungkin Mac ada sedikit kata-kata terakhir, mungkin sedikit kata-kata semangat yang Mac nak ucapkan kepada penonton kita. Alhamdulillah malam ini mencapai 400 lebih orang, sangat-sangat luar biasa. Dan special shout out untuk Abang Syarul. Abang Syarul mengeluarkan satu perkataan yang sangat-sangat best, iaitu networking adalah berkenaan bisnes satu hati menuju ke arah matlamat yang sama. So Mac, kalau ada apa-apa kata-kata terakhir yang Mac boleh ucapkan kepada mereka yang menonton pada malam ini, insyaAllah. Ya, satu saja, di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Jangan bazirkan masa. Hidup kita hanya sementara. You only have one chance. Ambil peluang itu betul-betul. Dan kehidupan ini adalah satu pilihan. Sama ada you pilih untuk jatuh atau bangun. Kalau mengikut peribahasa Jepun, 7 kali jatuh, 8 kali bangun semula. That means begitu gigih. Japanese punya proverbs untuk kita amalkan. 7 kali jatuh, 8 kali bangkit semula. Dan satu lagi untuk diri saya sendiri, nothing beats effort. Walau macam manapun kita ini seorang yang bijaksana, tapi kalau kita tidak bergerak, kita tidak bergerak mencapai matlamat kita tidak akan kemana-mana. So effort beats talent. So saya berharap semua yang mendengar perkongsian pada malam ini mendapat sedikit manfaatlah daripada perkongsian ini. Dan saya meminta maaf kalau ada yang saya tersilap kata. Semua kelemahan itu datang daripada saya. Dan terima kasih sekali lagi kepada BO International kerana menjemput kita buat sharing pada hari ini. Terima kasih Papa Berry. Okey, terima kasih pada CBM Mac Donna Matthews. Sangat-sangat luar biasa. Jadi saya doakan agar Mac berjaya mencapai 2500cc dan doakan saya juga Mac untuk capai 2500cc juga, so that kita sama-sama duduk sekapal terbang, kita sama-sama duduk dekat W Abu Dhabi menikmati pemandangan track Yas Marina Circuit. Tahu tak, hotel kita ini betul-betul sebelah Yas Marina Circuit nanti dekat Abu Dhabi nanti, insyaAllah. Kita akan masuk dekat Ferry World, kita akan berselfie kat situ sebagainya, and we will enjoy our whole success in 2021. Betul tak Mac?
Dan kita nak sangat anak-anak buah kita ini, kita punya downline, kita punya team ikut kita bersama-sama. Betul tak? Satu lagi Papa Berry. Semoga sila. Sesiapa yang mengharapkan itu semoga berharap mendapatkan. That means whatever you harap, pasti kamu akan dapat dengan usaha dan doa. Ya. I see you in Abu Dhabi. Okay. Yes, see you in Abu Dhabi. Terima kasih sekali lagi kepada CBN McDonald atas orang kata apa, satu perkongsian yang sangat-sangat luar biasa dari hati ke hati. Kita dapat melihat di other side of CBN McDonald kan, di sebalik wanita kental daripada sandakan ini, bagaimana beliau bergerak menghasilkan insan-insan hebat, the human side of her yang kita dapat lihat, because this is the business Allah buat. Inilah perniagaan forever ini sebenarnya, iaitu bukan untuk melahirkan jutawan semata-mata, tetapi untuk melahirkan insan yang berjasa membantu orang lain. Jadi Papa Berry nak tamatkan pada malam ini dengan satu kata-kata yang hebat. Forget all the reasons why it won't work and believe the one reason that it will. Lupakan segala alasan yang benda ini tidak mampu untuk berjaya. Tetapi pegang betul-betul, percaya betul-betul satu sebab kenapa ianya boleh berjaya. Kenapa? Kerana jikalau anda tidak yakin kepada kejayaan diri anda sendiri, tiada siapa yang akan mampu meyakinkan diri anda. Tetapi kalau anda yakin dengan diri anda mampu untuk berjaya, saya percaya anda boleh mengikut jejak langkah CBN McDonald dan juga ramai lagi insan yang telah pun berjaya dekat Forever Living ini. Mereka telah membuktikan tuan-tuan puan-puan sekalian. Seperti mana saya katakan tadi, dalam keadaan cabaran di Sabah, dengan cabaran stok, cabaran logistik, cabaran internet, segala macam cabaran, mereka mampu untuk berjaya. Jadi kita tidak ada alasan kenapa kita tidak boleh berjaya. Ingat kata-kata saya tadi sewaktu saya mengisi ketika mic terputus talian tadi, orang berjaya tiada beralasan. Orang beralasan tidak akan berjaya. So, terima kasih sekali lagi Mac. Terima kasih kepada semua yang menonton pada malam ini. InsyaAllah 2 minggu lagi akan datang, kita akan ada satu lagi sesi interview bersama-sama dengan leader lain yang sama juga hebatnya, insyaAllah akan datang. Tunggu dan lihat sajalah siapakah yang akan diinterview dalam slot interview bersama champion BOI 9333 setiap 2 kali Jumaat tiap-tiap bulan, insyaAllah. Okey, dari saya Papa Berry, saya menyusun 10 jari memohon kemaafan atas segala kekurangan dan juga kesilapan sebab sepanjang kami mengacarakan rancangan ini pada malam ini, insyaAllah. Dan juga bagi pihak Sifu dan juga bagi pihak seluruh yang sama-sama menganjurkan majlis ini, kami ucapkan jutaan terima kasih dan saya mahu jumpa anda semua di pentas dunia di Abu Dhabi. See you at the top. Okay? Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi akan datang.